Satu kejadian yang mengejutkan para pengguna jalan raya, di mana terjadi satu letupan yang sangat kuat, sehinggakan ramai yang menyangka bunyi yang kuat itu adalah seperti bom meletup, namun unggahan video di TikTok memaparkan bahawa bunyi tersebut adalah bunyi petir yang menyambar pokok kelapa sawit sehingga menghasilkan api dan dentuman yang sangat kuat. Netizen yang meninggalkan komen, rata-rata menyatakan, nasib baik tidak menyambar kenderaan yang lalu lalang, moga kita semua dijauhkan daripada perkara yang tidak diingini. Jangan lupa like, komen, subscribe video ini untuk info seterusnya. Terima kasih.